Hah? Wah, cantik ah. Tengok kat sana. Tak gugur. Ha? Tak gugur. Sini boleh. Ya. Luas ni. Wah, tengok. Wah, cantik. Ngam. Air terjun pun ada tu. Okey ni. Selamat. Oi. Assalamualaikum dan selamat pagi ni abang nak pergi ke air terjun Trong Fall. Lebih kurang dalam 10 minit lah daripada rumah yang kami duduk dekat Batu 9 ni, kat Jalan Trong. Ni kami mula bergerak kat sana, naik dua belakang hari ni. Masuk sini jalan sini. Turun lah. Turun lah. Jadi. Cantik kuat dia. Air bersih. Cepat. Tapi batu ni gapur ni. Ha? Di mana ni lah. Ada air terjun jadi cantik lah. Lagi sana atas lagi. Dia naik lagi, banyak lagi bukit tinggi ni. Ini ya.
Ha? Wah, cantik ah. Tengok tengok ni. Tak gugur. Ha? Tak gugur. Cantik Oh, sini boleh. Ya. Luas ni. Wah, tengok. Oh, cantik. Ngam. Air terjun pun ada tu. Okey ni. Mat. Oi. Cium. Yo. Ni lawa ni bang. Ni boleh sini lah. Cantik ah, betul ah. Kita cepat sini ya. Nak berjala boleh ni. Nak lipat. Wih, betul cantik. Ni ha, mak. Tak rugi lah berhenti. Hati-hati. Oh, cantik. Kita bergambar dulu. Memang, ui, bahaya. Saya tak sabar lah pula. Oh, memang baik. Baik. Memang rugi lah ni. Ui, best lah. Oh, lapang Pak mandi tu. Ui, saya jadi gaya lah nak mandi tu. Oh, ni tempat pot ada. Oh, ni. Oh, okey. Oh. Okey, kami dah sampai lokasi Tak rugi tu ya. Susah payah kami turun, tak rugilah. Memang cun lah tempat ni. Set. Tengok. Memang cun lah. Ni tempat mandi. Bawah ni kan. Ni. Oh, nah. Mandi Mantun. Mandi. Kawan dah buka pot mak kilau. Tuan-tuan boleh tengok ni pot baik untuk mandi. Ini dia. Saya memang sukalah keadaan macam gini short walk sedikit di sini sementara saya explore di hutan. Ya. Okey, itu dia.